Sar! Nice. Teman curut. Ya, track pertama dari Bro Pisang. Besar juga nih. Jalak papar. Ya, ibu. Ibu kan nih. Katak potato. Katak potato. Apa emang? Mau video ke kamar nih? Video kan nih. Ya, first try ya. Depan tu green carpet. Ya, yeah, dia sambar top water. Kumpul besar-besar ada lagi ni. Cantik spot ni. Air dia cantik ni. Memang gambar. Jap. Gambar dulu. Telet set mati. Bah, gambarlah kita. Wih, pasal. Nah, itu ya. Baru dapat. Baru dapat.